Pagi, Selamat pagi. Okey. Hari ini kembali lagi ke borak-borak santai, Eddy. Jadi podcast hari ini kita cili-cil -cil santai aja dengan cuaca redup. Hari puh hujan. Jadi pagi ni kita ke mana? Ke tidur tidur. Jadi saya ada tiga tetamu jemputan hari ini. Tetamu-tetamu yang agak menarik. Jadi yang pertama kita ada siapa? Doktor. Hey. Susana. Hai. Susana ni doktor tau. Ha <laughs> uh, ni <laughs> Siapa nama? Rizki. Ha ah, Rizki. Dan saya adalah Muhammad Satriquan. Ha. Uh. Ni eh, dua orang ni dari mana eh? Uh, Tanya aja. Kalau semuanya. saya saya merupakan student uh, Politeknik Beska. Oh. Kamu? Saya pun antaranya merupakan student Politeknik oh, Beska juga ya. Oh ni student ini lah, nah. doktor lah. Ya. Yeah. Oh. Okey. Maaf tak adik. Tak apa, tak apa. Tu Hiraka so, bunyi kat belakang sebab kita kat luar jadi kita pun faham lah eh. Ha. Nah. Okey. Pagi ni kita sambil-sambil kita borak, kita minum-minum makan-makan. Ni ya, ada fries. Ada kopi do air, kopi do kopi. Okey. Jadi tanpa banyak cakap lagi lah, kita teruskan kepada topik kita. Topik kita agak menarik hari ini. Okey. Apa tahu tak? Apa tu? Orang nak tahu? Nak okay. nak. Topik kita, kesepaduan nasional dalam teknologi. Oh. Okay, kan? Menarik kan? Menarik, ini. menarik. Ini dia menarik kan? Hmm. Jadi tanpa basa-basi, saya nak ajukan soalan yang pertama. Sebab ni fakta. Kita okay, tanya doktor lah. Hai. Hai. Okey? Ya. Yeah. Uh, apa kata kita bagi student dulu untuk jawab. Oh, bagus cakap, bagus cakap. Tak apa, tak Kita dengar pendapat uh, daripada student. Kita dengar dulu. Uh. Ha, Okey. Syafiq tadi kan? Ya yeah, betul ah, Syafiq Apa tu definisi kesepaduan nasional dalam teknologi? Dalam teknologi Tolong yeah. cakap okay. Menurut saya lah Menurut uh, Perlihatan ataupun apa yang saya nampak sebagai seorang student mm. Kesepaduan dalam teknologi betul? Mm. Kalau bagi saya Tu adalah Salah satu Media ataupun cara untuk kita eh uh, menyeratkan ataupun uh, memperbaiki sesebuah kesepaduan dalam uh, satu sesuatu negara masyarakat hmm. melalui teknologi salah so, huh? satu contohnya media massa hmm. betul huh. okey tapi uh, pada pendapat saya lah banyak yang kita dapat uh, a dan juga ada kesan-kesan yang uh, kita boleh lihatlah dalam sepanjang penggunaan teknologi ke uh, bidang dalam faktor kesepaduan. Ha, ah, ah. menarik, menarik menarik Satu definisi yang menariklah bagi saya. Sebab sekarang ni pun saya nampak ramai je yang pakai media sosial kan. Memang media sosial jadi norma hidup kita dah sekarang hmm. eh? TikTok, Facebook, semua tak boleh lepas. Lepas sikit je. Hmm, Beringit anak betul. sekarang. Ha, betul. Dulu ke main lagi, dulu kita keluar main petang-petang. Eh? Sekarang saya tengok budak-budak memang dah dibiasakan lah dengan balik-balik balik scroll tiktok, balik-balik yeah. scroll tiktok. betul? So? Yeah. jangan kata budak-budak lah kita pun sama uh, juga ya yeah. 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 buang stres lah yeah. kan cik ni tak cakap buang stres berjam-jam pula hmm pak cik cakap macam balai telanjo. lah terlanjur ah. uh. betul okey okey terima kasih Syafiq ya yeah. terima kasih yeah. satu definisi yang sungguh uh, membuatkan saya terbuka minda lah saya pun macam baru tahu juga Benda hmm. tu boleh dikaitkan macam tu juga Okey Untuk yang kedua Siapa saya akan ajukan hmm. Mungkin saya Saya boleh cuba menjawab soalan Oh ah, ya Kita okay. nak kalah Kita nak kalah tu Dia mesti Tidak nak kalah. lawan Dia nampak Tidak dah Tengok student dengan student Sekarang tengah fight dengan pendapat dia orang hmm. Okay. Kita belum dengar lagi doktor <laughs> Tak apa Kita ajukan kepada Rifki dulu Okey Bagaimana teknologi boleh kuatkan kesepaduan nasional dalam negara kita ni. Dia tajalanji malu ni boleh kuatkan kita punya kesepaduan nasional. Contohnya macam kita kita ber, berkongsi lah, kongsi maklumat tentang apa yang kaum kaum A boleh buat, kaum B boleh buat. Hmm. Cuma nya kita jangan kaitkan dengan racism. Ah. Itu boleh memecah belahkan antara kaum A dan kaum B. Ha. Ah. Terlalu rupalah. Tapi saya nampak dalam media sosial sekarang pun ramai dia macam jadi benda bila orang ni contoh se sebuah uh, bangsa tu dia pandai tu mereka akan jadikan sebagai stereotip ataupun stigma dalam uh, dalam budaya Amerika lah. Jadi saya rasa uh, kalau pendapat kamu apakah benda ni dia boleh mengganggu kepada ketubuhan kesepaduan nasional eh... Ke perdana nasional negara kita. Ya, benda tu boleh mengganggu kita punya kesepadan nasional sebab contohnya macam masyarakat India dia pandai buat kari. Uh. So, Melayu pun pandai buat kari juga. Ah. Uh. So, yang mana satu kamu rasa dia lebih baik buat kari? dua-dua <laughs> dua-dua boleh buat kari. So, uh. dia sama-sama. Uh, tapi dia dia punya poin yang sebenar tu yang kuat untuk buat kari ni orang memang akan pandang India. Ya. Uh. Uh. Bukan akan Cina. Cina pun pernah buat kari juga. Hmm. Nah, daripada situ kita dapat lihat, dia akan jadi macam uh, perdebatan lah kan. Hmm. Yang kalau tak langsung dia akan dapat impak negatif lah. Uh. Ni mesti bila dah share dalam TikTok eh uh, cakap uh, bangsa type ni pandai buat kaki. Ah uh, ha, betul. Lepas betul. tu banyaklah jadi keyboard warrior. Ha. Uh, no type uh, kemai lagi tangan. Oh. Kami pun pandai uh, buat kaki. Tak lah keluarlah kata-kata yang tak sepatutnya. Eh uh, nenek aku dulu pun pandai masak uh, semua. semua. Betul simbol. betul. Tapi kita tak boleh buat apa kan. Setiap individu ada apa? Uh, mindset masing-masing. Ya, betul. So, sebagai pengguna media sosial pun kita kena bijak juga. Jadi terima kasih untuk jawapan yang tadi tu. Uh, sungguh uh, baguslah untuk perkongsian kita hari ini. Jadi kalau macam tadi kita dah nampak kan teknologi boleh kuat yang kesepaduan. Bila benda tu boleh a uh, menjadi puncak untuk kesepaduan nasional negara kita uh, tertubuh, dia mesti ada cabaran dia juga kan? Ha oh, betul. Doktor boleh kongsikan kan apa pendapat doktor apa cabaran-cabaran yang mungkin kita hadapi? Okay, okay, uh, selamat pagi semua. Hmm. Terima kasih kerana menjemput pagi ini. Selamat, uh, selamat. Okay. Dengan cuaca-cuaca begini kan? Uh, okay, so bagi saya cabaran dalam kesepaduan dalam teknologi ini hmm. dia ada dua sisi mata pandang. Hmm. Okay, so satu yang kita boleh tengok sekarang sisi pandang negatif. Oh. kalau kalau korang boleh perasan, terlalu banyak keyboard warrior sekarang. Hmm, dalam betul, betul. Dalam, kita punya ni. Okay. Sebab dia bukan apa, sebab dia banyak je yang bawah umur main ha, media sosial betul. tu. Tapi yang yang atas umur ni pun kadang-kadang akal dia hmm, so uh, tak juga. standing dengan umur dia. Uh. So ni akan menimbulkan banyak fitnah. Hmm. Oh. Kebalahan tu, lah akan berlaku banyak kebencian, perpecahan, perbelahan, betul. So, berhati-hatilah dalam kita menggunakan hmm. teknologi sekarang ni kan. Ha, uh, tu yang macam saya cakap tadi, dia... Dia, uh, dia bergantung kepada setiap individu lah Kalau nak pakai secara hemat, baik Dia tak jadi benda tu negatif sebenarnya ya. Dia kalo, bergantung Kalau bagi pandangan, pandangan korang kan Orang rasa sekarang orang yang tinggal di luar bandar, sekarang dia orang ada tak akses-akses teknologi yang begini? Mesti susah. Yeah. Ada kan? Saya balik Cuma kampung susah. masa satu pun lain. E. Itu saja. Yeah. So, susah lah kan? Hmm. So, itu antara cabaran lah sekarang dalam teknologi ini. Tapi, teknologi inilah yang mengukuhkan, dia kadang, -kadang mengukuhkan perpaduan. Hmm. Dia juga yang memecahkan perpaduan kita. Hmm. Dia ikut cara guna lah hmm. kan. Cara penggunaan kita. Tapi kalau kita lihat, banyak je benda baik yang kita boleh guna kan. Teknologi ni, Dia banyak porsi maklumat. Porsi, ah. porsi, maklumat. Betul. Tapi paling kita takut adalah cabaran dia dalam perkawaman. Hmm. Rasis. Rasis hmm. banyak. Sekarang Tengok dalam isu-isu sekarang ni, eh? type C. Ah tu penggunaan ah, penggunaan kata-kata macam tu. Apa semua tu kan? Ha. Ah. Bagi tak, saya tu agak sensitif ah, lah, tak, tak tahu. Lah. Tak tahu orang luar sana lah. Betul. Kita tak tahu mindset mereka macam mana, hmm. tak sama. Kalau macam saya lah kan. Saya dalam dunia saya setengah study ni. Ha. Ah. orang ni, ni uh, disebabkan sebabkan hal-hal macam ni ni. Orang banyak main puak. Hmm. Ha, betul. betul? Puak. Dia ada yang buat Melayu kawan dengan Melayu, oh, buat Cina kawan dengan buat Cina. Dia tak sepatutnya. Hmm. Dia sepatutnya kita ni sama-sama. Ha. Hmm. Uh -huh. Sebab uh, sebab tu lah benda ni kita kena bendong lah daripada awal sekali ni. Ha. Sebut pasal bendong. Boleh tak kamu orang bagi pendapat bagaimana cara mengatasi benda ni? Uh, cara mengatasi eh? Okay. Kalau pendapat saya lah daripada seorang student ni, saya dapat lihat Uh, kalau kat politeknik uh, kita dah buat macam-macam cara. Hmm. First sekali kita ada a uh, sekretariat, sketa rakan muda. ah, oh, uh. uh. apa tu? Organisasi Itu satu ke? organisasi yang uh, dapat yang Ditumbang ditubuhkan kan? khas untuk uh, mengeratkan dapatkanlah uh, membantu. Mereka tahu. Itu untuk semua student ataupun untuk pelajar-pelajar yang berminat yeah. ke? Ya, semua semua student. Terbuka ah. Uh, terbuka. Sebab uh, tujuan utama dia orang adalah untuk mengeratkanlah nak memperbaiki dorong uh, kita punya apa tu hubungan sesama hmm. pelajar. Bagi satu, kalau uh, di pusat Islam. Uh, kalau di politik ni kita ada pusat Islam uh. di mana semua budak-budak uh, yang -budak, uh, agama, agama Islam, Islam akan lah. So setiap malam kita orang akan ada ceramah. okay ceramah tu dan uh, di sini kita menggunakan platform media masa. Di Facebook, WhatsApp Instagram. kita gunakan platform-platform uh, Facebook untuk share benda yang diberitahu dalam ceramah tu iktibar yang kita dapat daripada ceramah tu kita send kepada rakan-rakan yang lain oh, uh, supaya dia orang semua tahu lah kan ah, betul. betul tahu juga tu cara penggunaan yang baik lah, tahu hmm. tu betul. cara penggunaan yang baik itu juga boleh mengukuhkan lagi perpaduan kita dalam satu mesra bukan nak jadi keyboard warrior penaip handal hmm. <laughs> Tak mention siapa-siapa hmm, eh. Tak mention siapa-siapa <laughs> Siapa yang makan cili dia rasa pedas okay. Haa betul Alright Doktor boleh bagi pendapat right. Kalau bagi saya lah, Kita kena Lebih perbanyakkan Kandungan-kandungan Konten-konten yang bermanfaat Haa hmm. yang positif Yang boleh menyeru Haa netizen-netizen Rakan-rakan hmm. sebaya kita ni hmm. Tapi saya nampak pun Saya nampak kan orang buat konten maik pun nanti ada lah haters cakap oh yo ocah halim lah dia ni sebab kita ni mindset kita lah aa. rasa kiri tu rasa semua dia. dia kita tunjukkan lah konten yang Kolaborasi, ya, kolaborasi uh, perkauman tu. Konten konten macam tu kita support. Ya. Okay, macam macam sekarang guys, kita tengok guys. Uh, Rifki dia berasal daripada Semenanjung. So, uh, dia Melayu Semenanjung. Dan ni kita punya host dari mana host? Bangsa dari Muka ha. ni je. Dia berbangsa Melanau. Dan saya saya Melayu, Melayu Sarawak, asal asli uh, Melayu Sarawak dan ni ha, kalau saya saya orang pendalaman dan saya berbangsa Kiput. Eh, Kiput ha. uh, mik saya uh, nampak. Berbangsa Bangsa apa, apa tu? tu? Tak pernah dengar uh, pun. Tak pernah dengar kan? Kiput eh. Ha, kat sini kita boleh gunakan teknologi untuk korang semua uh, search Uh, oh. Orang tu korang semua tahu uh. pasal bahasa, uh, bahasa, tu bahasa saya. tu kalau nak buat konten kan? Ha, hmm. uh. betul. Bermanfaat sikit. Sebab bangsa Kiput ni memang rare lah. Uh -huh. Saya baru dengar uh -huh. juga kan. Saya pasal Kami bangsa ni? minoriti. Oh. Tak banyak. Ber uh, boleh cakap sikit macam mana... Bahasa Kiput. Bahasa Kiput tu. Okey. Sila makan, sila makan. Haa, uh, sila makan lah. Uh. Okey. Haa, uh, kalau sila makan, kau Kak Kuman. Haa. Uh. Oh, kau. Kau, Kak Kuman. Dia bukan sila makan lah. Dia macam, ah, ah kak saya kak nak kuman. makan. ah saya eh, nak eh, makan. Kuman. Eh, ah, kalau bahasa men... Melanau tu, kamu jangan makan lah. Saya ah, dengar lah. Ah, <laughs> ah, kau jangan makan. Tu lah. <laughs> Nampak? perbezaan bahasa dan bangsa ah. dapat uh, kita pelajari melalui hmm. teknologi, betul? Betul, ah. betul, betul, betul. Jadi, betul. sekaligus dia dapat meningkatkan ah. sepaduan isyarat. Eh, tapi kalau bahasa Melanau macam mana? Yang mana tu? Silakan makan. Dia banyak bahasa Melanau saya tahu ni. Haa, ah, Melanau. Melanau okay. saya lah, saya cakap. Bah Keman. Okey, bah, ah. bah keman. Bah keman. Bah keman. Simple kan? Kemang tu makan. Okay, kalau, ah. kalau Semenanjung, Semenanjung kan biasa ah, jom makan. Jom makan. Haa. Ah, ah. hmm. Okey. Kalau Melayu Sarawak pun lebih kurang juga. Ah. Hmm, dia tak jauh. Ah, jom, jom makan. Ya. Ah, jom Bah makan kita. Ah, bah makan. Ah. bah bah. Okay. So, hmm. di sini kita ada empat bahasa tau. Okay. Banyak bahasa, tak apa. Haa. Ah. Tapi benda ni kita jangan isukan dalam konten negatif. jangan nak kata bahasa ni macam ni, bahasa ni bahasa ni. Bahasa ni bagus lah, bahasa tu tak Bahasa ni bahasa kasar. Benda, kita benda jangan benda -benda isukan belajar. benda tu. Kita belanja, kita ambil yang positif, kita belajar benda yang positif. Hmm. Okay. Jangan nak masuk ruang komen je terus nak Aa, um, apa lah. Cakap ni apa ni mm. apa merepek ni. Okay lah. Saya okay. dah dengar dah macam nak uh, makin panas uh, isu ni. <laughs> macam nak serang-serang <laughs> orang menengok Aa, kan. Risau pula kita takut goyang pula eh. apa takut kita kena kecam ke apa tak apa kita balik semula kepada tajuk kita jadi Rifki pula boleh tak bagi pendapat cara mengatasi ba kuman hmm, kuman kuman apa lagi? kuman kuman ah, kuman kuman ha. makan makan dulu makan dulu apa rilek rilek ambil masa kamu nanti boleh boleh makan dulu lah. cara mengatasi uh, isu yang kita uh, yang berkaitan dengan isu ni lah. Antaranya kita buatlah satu pendidikan awal untuk mereka-mereka yang masih muda oh. supaya apabila dari awal kita belajar dari ini. So apa, diorang orang akan terbiasa dengan So orang akan terbiasa dengan kesepaduan kaum. Ah. Oh. So apabila diorang orang dah, dah terbiasa, waktu diorang orang besar nanti lagilah terbiasa. Hmm. So tak akan ada perpecahan antara dua orang. Kat poli ada ke? Semua orang e, belajar subjek. Poli pun ada juga subjek macam ni. Oh, subjek apa? Tanya subjek apa Subjek yang kami orang tengah pelajari iaitu etika dan peradaban. Kaitan etika dan peradaban. Cepat aja, Khusus ke? Khusus ataupun ya. Oh, memang sini lah. Uh -huh. oh, Walaupun yeah. subjek tu nampak macam remeh, macam uh -huh. tak penting tapi untuk in the future dia sangat penting. Hmm dia boleh tu kan dia membentuk. sedikit sebanyak ha, dia dapat membentuk mindset kita lah. Ubah ya. mindset kita sikit-sikit. Hmm. Walaupun dia tak banyak tapi dia akan ada memberi impak yang lamalah. Hmm. Sejak ya, masa panjanglah. Ha, ha. So dalam subjek tu ada tak menerangkan tentang, tentang apa, tajuk? Haa, tajuk inilah, sepeda ni lah. Oh. Superdonational ni. Betul. Memang kita akan, memang kita oh, di dalam tajuk lah. tadi ajar kan? Patutlah. Patutlah racak semacam hmm. mereka dua dah belajar. Bagus lah. Tengok. Ni lah fungsi kalau subjek tu, dia masuk dalam silibus-silibus yang dipelajari. Betul. Mereka ni bila nak ajar je senang berbual. Kita pun tahu. Aha. Kita pun dapat tambah ilmu. Betul? Bagus? Nampak je ni. Tapi sangat penting. Hmm. Ha, betul. Alright. Uh, saya rasa semua dah bagi pendapat masing-masing yeah. kan. Ya. Yeah. bagi pendapat. So awal, apa kata kita minta pendapat host, host pula. pula. Ha. Uh, betul so, kan? tak guys? Kita, nak juga dengar pendapat daripada host. Uh. Dia dia tanya kita. Uh. Kalau saya pula bagi saya cara mengatasi ni sangat simple. Kita boleh dia buat kempen kesedaran. Kempen kesedaran? Contoh? Hmm. Contoh. Contoh kempen kesedaran ke? contoh kita buat masa kempen tu kan kempen kesedaran tentang kesepaduan nasional kita masa kempen tu kita boleh buat uh, permainan, contoh kita buat permainan tu kita tak uh, kita uh, apa bahagikan setiap orang dalam kumpulan yang tak sama bangsa okay, faham. jadi faham. secara tidak langsung, dia dapat uh, contoh kan, kalau kita berkumpulan mesti kita akan berinteraksi, berkomunikasi yeah. untuk kita uh, buat sesuatu jadi secara tidak langsung dia dapat uh, menarik semua orang untuk uh, bersatulah di situ. Agak simple tapi perkara ni uh, saya rasa dia ada uh, bahagian negatif dia juga. Sebab ramai ada negatif Hmm. Oh? Um, ramai orang sekarang ni dia kurang berminat bila nak ikut aktiviti macam ni. Hmm. Bila dengar je pasal aktiviti tu tengok kat social media, uh, tengok social media scroll je limpah. Ah, nanti kalau nampak benda lawak baru nak tengok habis. Uh, betul. benda. Betul, betul, mungkin betul. mungkin dia kena kumpul macam tu, dia Melayu, Cina. Ya, sama macam tu. So dia scroll macam tu je. Ya. Tapi eh uh, saya setujulah dengan cara uh, yang awak bagi tahu tadi, oh. yang host kita bagi tahu tentang uh, mengumpulkan bangsa-bangsa uh, berbeza dalam satu uh. team, betul. Uh, hal ni taklah langsung kan. Kita boleh guna teknologi untuk communicate. Contoh, hmm. awak bahasa Cina betul? Betul, betul. Ha, saya boleh Google. Google Search. Translate dia. Ha, translate. Betul. Cakap. Nama, kita, kita Sekali terus kita dapat belajar sikit demi sikit dengan bahasa-bahasa hmm. yang kita tak tak, tak tak tahu lagi. Ya. Bagus tu dengan polis, saya suka. Ni yang best ni. Saya dengar mereka memang uh, memang apa? Kat. Memang rancak uh. ha. Doktor pun macam dah sampai tenggelam ah. Uh. Ha. <laughs> dah macam apa? Dia orang yang di atas uh. sekarang. Saya rasa boleh dah awak mengajar ni tak apa. Ha, Okey tak apa dulu. <laughs> amin amin. Amin. Ah, amin. Okey hari ni sore ni sore. Sore susah Rasa macam lidah macam melekat ah, dekat. Tak sangat ha? tadi. Tak apa mungkin satu hari nanti dia boleh jadi pencerah ha? Okey. Okay. Okay. Apa cita-cita nak jadi apa? pesarah. Pesarah. Uh, ni bagus. ni anak pesarah kan. Hmm. Mm. Ni kenal persyarah. ni. Ah. <laughs> Nombor 2 <dua>, engineer. Yeah. <laughs> engineer nak jadi engineer. Hmm. So, harap uh, next podcast nanti boleh lah host jumpa kita lagi. Mana ha, ha, boleh. Mana tahu ada isu-isu yang lebih menarik. Eh? Menarik. Tapi korang pun mesti stay tune juga. Stay tune juga eh. Hmm, jangan <laughs> jangan tak tengok lintas je, like je. Jangan like je tengok habis. Tapak. Jadi kita dah sampai ke penghujung uh, borak kita, borak bersama Eddy. Jadi sebelum kita nak habiskan, uh, uh, kamu orang ada harapan atau pesanan terakhir yang nak disampaikan. Okay. Saya selaku rakyat ni, so, saya mohon pada semua. Uh, netizen-netizen, rakyat-rakyat, semoga kita bijak dalam menggunakan Memang teknologi. Uh, kita kena bijak sebelum nak create content tu make sure betul-betul selamat lah. Hmm. No issue, no apa tu yang negatif-negatif tu. Tapis lah. Uh, tapis dulu sebelum nak share. Takut dah jadi masalah besar. Yeah. So, itu je dari saya. Bertanggungjawab lah dalam menggunakan media teknologi sekarang. Ya. Yeah. Okay. Kalau daripada saya pula, So harapan saya bukan kepada diri saya saja kepada semua masyarakat terutama dalam golongan pelajar lain. Okey tolong ubahlah mindset kita. Okey mindset kita untuk berinteraksi dengan orang supaya uh, kesepaduan kita ni dapat ditingkatkan lagi. Bukan apa. Ha? Huh? sekarang ni susah. Hmm. Susah kita nak mengenali orang tu Memang banyak banyaklah banyak isu-isu hmm. yang uh, orang rasa uh, tak sepatutnya kan. Korang macam kau dengar berita buruk tu, tak, so, tak semestinya. Ha betul. Sebab kabar, kabar ha, angin Kita ya, kabar kena dengar dua je. pihak. Hmm. Ha, ha. Ha. Jangan dengar satu, ya. satu pihak je. Jangan dengar satu pihak okay. je, itu je. Bukalah, uh, bukalah minda kita. Terima, cuba terima. Hmm. Ha. Sikit, terima. mesti ada kebaikan hmm. dalam. Boleh uh, mendengar tapi jangan sorang. menilai. Ya. Sebab ha. kita tak tahu apa yang terjadi okay. sebenarnya. Ha. Nanti so, tak boleh menggunakan so, fitnah. Soal, berfikirlah dengan bijak. Hmm. Ha betul. Kita so, dosa. <laughs> so, okay, harapan daripada saya pula, macam saya kata tadi, kita kena ajar benda ni sejak mereka kecil, betul? Hmm, betul. So, contohnya apabila kita tengok budak-budak kecil yang tengah main dengan teknologi tu, dia, dia tengah baca maklumat, pastikan dia baca maklumat yang betul, bukan maklumat hmm. yang palsu. Tapi, tapi saya nampak kan, kakak-kakak saya dah ada anak kan semua kan, saya nampak bagi je anak, tengok alas-alas anak tengok apa? Coco melon melon tablet semua. upin ipin upin ipin tak apa masih okey bagi saya masih okey upin ipin sebab tu teladan kalau uh. pendapat saya lah kalau bolehlah uh, biasakan dia orang tengok uh, karya-karya dalam dalam negara kita ni hmm. ha, jangan tengok kepada luar lah hmm. supaya uh, apa nilai nilai etika kita ni dia masih dapat diserap dalam diri hmm, orang masa masih kecil lagi boleh ditanam kan dari ha. bangku rumah nanti kalau bawa budaya budaya, uh, budaya luar ni lain pula Namp ha. nampaknya student kita masih nak rancang masih, nak masih berdebat dia ha. dia masih nak rancang okay. macam uh, biasa pula panas panas panas, doktor dia tu okey tak nanti sensor nanti sensor. Kita <tik> bersin mak saya kat rumah. Okey, semua dah sampaikan uh, pesanan terakhir. Saya yeah. nampak semua hari ni rancak-rancak aku cakap. Agak menarik terutama student poli kita Syafiq. Yeah orang kedi. apa tadi apa nama suku kaum dia tadi kiput eh apa kiput, kiput, ah, kiput. kiput. Ah. memang bangsa dia ah, nama dia pun dia hmm, dia punya apa? jarang jarang kedengaran di hmm. google ataupun di media sosial Nah, hmm, dia, punya memang idea kalau pun... kalau nak pupus ni semua orang tak ada so kita dah okey okay, terima kasih sebab datang hari ini jadi mungkin bila ada podcast lagi nanti mungkin saya akan jemput Uh, komo orang lagi sebab sedangkan pun macam menarik ya. Saya harap yang menonton tu sama. Okey. Yeah. menonton Jadi stay tune kalau ada video-video yang akan datang pastikan tengok dan belajar. Like, subscribe. Okay. Subscribe. Okay? And lastly, shout out to Kopido. Ya, yeah, shout out okay. to Kopido. Sudah. Okey, bye bye. Bye. bye, -bye.